menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Kita bertemu sekali lagi dalam Tuah 13, sebuah rancangan permainan kuis yang menguji minda para peserta kita dan sekaligus memberi mereka peluang untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Saya hari ini sangat gembira, dah cantik-cantik, penat buat rambut macam ni dan saya rasa, saya pasti para peserta kita pun dah tak sabar. Mari kita tampilkan mereka ke hadapan. Dipersilakan peserta Tuah 13. Itu dia. Wah, kakak-kakak hari ini. Dah bersedia semuanya? Sudah. Sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Rosniati, umur saya 50. Pernah bekerja tapi sekarang sudah menjadi suri rumah. Hai, nama saya Norita. Saya berumur dalam lingkungan 40-an dan bekerja sebagai seorang customer service officer. Hai, nama saya Sima. Saya 44 tahun. Saya bekerja sebagai kaunselor. Dan hubungan anda bertiga, kawan rapat ataupun adik-beradik macam mana? Anak saudara saya. Adik saya. Oh, jadi yang itu adik-beradik. Mak saudaranya. Ya, saya. Kisahnya. Jadi macam mana anda bersiap sedia untuk menyertai Tuah 13 ni? Kita berjumpa hari tu. Ya, berjumpa dan diskusi. Aktiviti kegemaran anda semua? Berkaraoke, menyanyi, menonton filem. Oh, menyanyi. Samalah kita. Kalau dah bersedia, mari kita saksikan 8 topik yang dipertandingkan untuk hari ini. Sebelum kita singkirkan, saya nak tahu dulu siapa yang dilantik sebagai kapten. Mak saudaranya yang senior, yang lebih berpengalaman dilantik sebagai kapten. Okey, kalau dah bersedia, mari kita saksikan cara-cara permainan untuk pusingan yang pertama. Pemilihan topik. Setiap pasukan diwakili 3 anggota dan diketuai seorang kapten. Seorang anggota pasukan akan memanah 2 nombor yang terkait dengan 2 topik yang tidak diingini untuk menyingkirkannya. Namun, jika anak panah terkena pada topik yang pasukan mahukan, topik itu pula akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, pasukan boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Anda dah berbincang, 2 Sudah. topik yang anda nak singkirkan tu yang mana? Alam kita dan tokoh personality. Oh, nombor 2 dan juga nombor 3. Ya, saya. Dan yang memanah saya pasti yang dah pegang itulah. Dah bersedia? Sila ambil tempat anda. Okey. Boleh, kalau anda bersedia, silakan. Wow! Bila saya lihat anak panah tu dia terus shoot sampai pop melekat di situ ya. Suka semuanya. Bagus. Itu topik yang pertama dan tepat pada sasaran. Dah bersedia untuk memanah topik yang kedua? Silakan. Ingat nombor berapa? Nombor 3. Nombor 3. Silakan. Wow! Masih tepat pada sasaran. Wah, memang dah selalu memanah. Dan inilah dia 6 topik yang dipertandingkan malam ini. Singapuraku, Warisan Nusantara, Sihat Segar, Detik Sejarah, Persada Hiburan dan juga Jelajah Dunia. Semangat. Tak sabar nak pilih selebriti anda pula? Kalau tak sabar, mari kita jemput mereka tampil ke hadapan. Selebriti Tuah 13, silakan. Wow, sangat laju. Wow. Dipersilakan kenalkan diri anda. Okey. Sebenarnya Huda nampak macam principal lah ni. Oh, ya. Terima kasih. Ya, jadi saya rasa kalau Huda principal, kita semua guru-guru dia. Jadi saya guru sains. Wow. Pasti kalau nak cemerlang dalam sihat segar ke, inilah orangnya ya. Kalau Fatih pula guru apa, Fatih? Okey, saya ni kan dah pakai sneak skin. Bukan pasal fashion, tapi pasal saya ni guru geografi. Jadi pasal negara, pasal dunia, jelajah dunia. Inilah orang dia. Saya tak tahu pula guru geografi suka pakai kulit ular. Kena mengena ular dengan
geografi. Mungkin nantilah kita buat kajian. Kalau Hairul pula guru Oh, apa? saya ni guru apa tahu? Guru Principles of Accounts. Oh. Jadi ni bab duit ni kan. Inilah orangnya. Kalau nak apa balance sheet tu balance tu panggillah saya. Oh, ya. Yelah. Kalau Norman pula guru Saya bahasa. guru bahasa Melayu. Oh, Dan saya ingin berpantun lah. Silakan. Tasik teduh, airnya tenang. Tempat pengail main rakit. Pilih saya pastinya senang. Pilih yang lain pastinya rumit. Wah, itu dia. Memang nampaklah gaya guru bahasa. Bajunya tu pun berbatik-batik. Ya. Jadi kepada anda bertiga, silalah pilih yang mana satu anda ingin. Hairul nampak bersinar gitu. Glow sikit. Oh, jadi Hairul sinaran dia lain lah. Yang lain tak bersinar lah korang. Lain kali pancangkan lebih sikit lampu tu. Okey, jadi dah buat keputusan. Hairul Anwar yang bakal membantu anda malam ini. Ya, saya. Dipersilakan guru POA kita. Terima kasih. Ya. Ingat tadi awak dah janji balance sheet. Tu lah. $13,000. Kita cuba. Saya akan bawa sinar bagi diri anda. Kita tengok sama ada mereka akan bersinar nanti. Jadi jangan ke mana-mana. Teruslah bersama kami dalam Tuah 13. Kita kembali dalam Tuah 13 dan kita akan mulakan pusingan yang pertama. Tapi sebelum itu mari kita lihat 6 topik yang telah ditetapkan oleh peserta kita. Singapuraku, Warisan Nusantara, Sihat Segar, Detik Sejarah, Persada Hiburan dan juga Jelajah Dunia. Dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia, mari kita saksikan cara-cara permainan pusingan yang pertama. Pusingan pertama. Peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap anggota akan menjawab secara individu. Jawapannya tidak akan dapat dilihat oleh anggota yang lain. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Setelah menguncikan jawapan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih dapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dapat dikumpulkan. Atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Pasukan diberikan 15 saat untuk pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itulah cara-cara permainannya. Mari kita mulakan pusingan yang pertama dengan soalan pertama dari topik Singapuraku. Silakan. Di manakah letaknya bangunan perpustakaan negara yang lama sebelum ia dipindahkan ke Victoria Street pada tahun 2005? A. Bras Basah Road, B. Fullerton Road, C. Stamford Road, D. Middle Road, E. Rocho Road, F. Beach Road. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah memilih jawapan yang betul? Saya pilih Sima. Tersenyum lebar Sima tu. Kenapa anda pilih C? Macam teringat dulu masa zaman sekolah, kita selalu pergi library kat sana. Tak salah lah saya. Teringatlah. Selalu belajar kat library. Mesti budak pandai ni. Bijak. Norita pula, kenapa anda pilih A? Sebab saya pernah ke Bras Basah Kompleks dan saya perasan sebelah dia library, tapi saya tak tahu sama ada itu yang baru ke yang lama ke, saya kurang pasti. Tapi Untuk ketahui jawapan yang betul, mari kita lihat. Itu dia, jawapan yang betul adalah C.
Pilihan yang tepat ya, Kapten ya. Bagus, bagus. Mari kita lihat jumlah bintang yang terkumpul. 3 bintang. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik warisan Nusantara. Muzik Ghazal dibawa masuk ke Nusantara dari tanah Arab. Ghazal dipopularkan di negeri mana di Malaysia? A. Pulau Pinang. B. Kelantan. C. Negeri Sembilan. D. Johor. E. Terengganu. F. Melaka. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa anda sudah pun tamat. Kapten. Saya rasa Khairul. Sebenarnya Hairul menjawab sama seperti Norita dan juga Kapten, kecuali Sima. Hairul, walaupun anda guru accounting tapi bab-bab muzik ni memang anda mahir juga kan? Saya dengar muzik tradisional untuk tenangkan fikiran saya bila stres makin paper kan. Ya? Jadi itulah sebab muzik Ghazal ni sebab di Johor pun ada Persatuan Ghazal. Dan mereka terkenal dengan tarian zapin dan juga muzik Ghazal. Kat sanalah, setahu saya. Yang lain saya rasa tidak. Kita tanya selebriti kita, tahu tak muzik Ghazal? Tahu muzik Ghazal tapi tak tahu macam mana nak bunyikan. Nak bunyikan. Mungkin Fatin tahu bab-bab. Bab muzik. Saya percaya sangat dengan Hairul sebab hari tu baru je cakap pasal Ghazal-Ghazal. Sekarang ni mari kita lihat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul. D. Sima sekarang tahu ya asal muzik Ghazal dari mana? Okey. Itu dia. Bintang yang dikumpulkan adalah 4 bintang. Tahniah. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik sihat segar. Kale, parsley, bayam dan brokoli ialah sayur-sayuran yang mengandungi nutrien lutein yang tinggi. Lutein terkenal dengan manfaat apa? A. Kesihatan pencernaan. B. Kesihatan jantung. C. Kesihatan pendengaran. D. Kesihatan otak. E. Kesihatan penglihatan. F. Kesihatan hati. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat. Kapten, siapakah pilihan anda? Saya pilih Khairul. Hairul, kenapa anda pilih A? Sebab perkataan lutein tu tidak begitu familiar bagi saya. Jadi saya teringat macam sayur-sayur ni, kale, parsley, bayam, brokoli, apa lagi yang dia boleh bantu kita kan dari segi kesihatan sebagainya. Jadi fikir jantung, pendengaran, mungkin untuk senang usus kita kot, untuk pencernaan. Itulah logik saya lah. Saya nak tanya Kapten lah. Kapten pilih E. Kenapa Kapten pilih E? Kesihatan penglihatan. Sebab lutein salah satu bahan dia untuk penglihatan. Dia punya manfaat dia lah. Kalau Sima juga pilih sama. Saya pernah beli vitamin untuk mata. Jadi antara bahannya adalah lutein. Kita tanya guru sains kita. Selaku guru sains, anda setuju Tak ada. dengan kata-kata Kapten tadi? Saya nak terangkan, saya sebenarnya guru relief teacher. Ya, itulah guru sains yang benar. Relief dia. Ya. Jadi saya setuju lah dengan guru besar. Kalau Norman? Saya sama seperti Sima. Dah biasa beli-beli produk untuk penglihatan ni. Jadi saya macam rasa lutein tu memang untuk penglihatan. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Ini adalah jawapan yang betul. Wah, memang bagus. Tak sia-sia tadi beli vitamin, ubat dan juga baca ramuan yang ada dalam vitamin anda tu. Okey, bintang yang terkumpul. 2 bintang. Okey. So far so good. Setakat ni
anda mendapat 9 bintang. Satu aja lagi bintang untuk mendapat $1,500. Dan tentang lutein ni, nutrien ini dapat lindungi mata dari sinaran ultra ungu. Yang berbahayalah untuk mata kita. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Detik Sejarah. Tembok Berlin terkenal sebagai tembok pemisah antara Jerman Barat dan Jerman Timur semasa Perang Dunia Kedua. Bilakah runtuhnya tembok ini? A. 1984, B. 1985, C. 1987, D. 1989, E. 1992, F. 1994. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa anda sudah pun tamat, Kapten. Saya pilih Sima. Sima. Sima ketawa kecil di situ. Kenapa Sima? Saya macam ingat-ingat lupa gitu. Kita pernah discuss pasal topik ni, tapi saya tak teringat lah. Kalau anda tak teringat, tapi Norita jawab sama seperti anda. Kalau Norita pula? Antara 94, 95, saya tak tahu, kurang pasti kan. Kalau di sini tadi kita tak ada guru sejarah Tapi macam mana kalau anda bertiga? Kalau saya pilih D 1989. Mari kita lihat siapa sebenarnya yang mendapat jawapan yang betul. Sebenarnya Norman tu yang dapat jawapan betul. Untuk pengetahuan anda, tembok ini dibina pada tahun 1961. Baiklah, tiada bintang yang dikumpulkan untuk soalan yang ini. Tidak mengapa, kita ada 2 lagi soalan. Mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik Persada Hiburan. Ungkapan Hakuna Matata yang bermaksud jangan risau telah dipopularkan melalui sebuah lagu dalam filem The Lion King. Ungkapan ini dalam bahasa apa? A. Oromo, B. Zulu, C. Swahili, D. Yoruba, E. Shona, F. Somali. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat. Kapten, siapakah pilihan anda? Saya pilih Hairul. Hairul? Kenapa ketawa bila pilih Hairul? Tak yakin ke dengan Hairul? Rasa dia boleh jawab lah. Sebenarnya Hairul dengan anda jawapannya sama, C. Hairul, kenapa anda pilih C? Saya fikir sebab dia ada berkaitan dengan bahasa dari Afrika. Jadi antara bahasa-bahasa yang ada kat sini, saya cuma tahu Swahili dan saya cuma macam Swahili, Hakuna Matata. Kalau selebriti pula, bagaimana? Saya hari tu tengok Lion King kan. Saya terus terpukau dengan lagu Hakuna Matata ni. Terus saya letak title Hakuna Matata tu dekat status WhatsApp. Bunuh-bunuhlah, jangan risau tentang kehidupan. Jadi saya rasa Swahili. Saya rasa research lah Hakuna Matata tu apa. Habis lepas tu rupanya inilah maksud dia macam tu. Jadi saya macam pernah baca Swahili lah. Okeylah, mari kita lihat jawapan yang betul. Silakan. Yeay! Itu dia. Jawapannya adalah C. Maknanya pilihan Kapten tepat untuk memilih Hairul. Mari kita lihat. 3 bintang. Dan setakat ini anda telah mengumpul 12 bintang. Bermakna anda telah mendapat berapa? 1,500. Betul. Mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Silakan. Gunung Fuji menjadi lambang kemegahan Jepun. Di pulau manakah terletaknya gunung berapi ini?
A. Ishigaki, B. Honshu, C. Shikoku, D. Kyushu, E. Okinawa, F. Hokkaido. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat, Kapten. Senyum aja Kapten kita. Saya pilih Khairul. Kenapa pilih Hairul lagi? Tak salah saya dia pernah pergi Jepun. Dia pernah ever mention pergi Jepun. Agaknya lah aku saya lupa. Hairul pernah ke Jepun? Saya selalu ke Korea. Saya nak pergi Jepun terus COVID. salah lagi. tak jadi. Tak sempat tak lagi lah, sempat. Kapten. Saya terus terang saya tak pasti sangat sebab saya tahu kewujudan Gunung Fuji dan tapi saya tak tahu di pulau mana ia terletaklah. Itulah tak sempat ke sana kan untuk ni. Kalau Norita pula? Sebab Okinawa ni macam lebih familiar. Tapi saya kurang pasti. Tapi saya tahu adik saya pernah ke Jepun. Masa tu kita pergi Tokyo, tapi saya tahu bukan kat Okinawa dengan Hokkaido lah. Sebab saya pernah berdiri satu tempat tu di tempat yang agak atas kan, kita boleh nampak Gunung Fuji. So macam tapi tak begitu pasti tentang dia punya jawapan. In between A sampai D lah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itunya jawapannya adalah B. Maknanya Kapten telah mendapat jawapan yang betul. Kapten. Dalam diam, Kapten telah mendapatkan 1 bintang. Untuk soalan yang kena cukup untuk anda mendapat $2,000. Dah lega untuk pusingan yang pertama ni? Dah okey? Dah okey? Kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali sekali lagi lepas ini dalam Tua 13. Kita kembali dalam Tua 13 dan sebelum rehat tadi para peserta dah selesai pusingan pertama. Mari kita lihat jumlah wang yang terkumpul setakat ini. Itu dia $2,000. Tahniah, dah bersedia untuk pusingan yang kedua? Sudah. Kalau dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainannya. Silakan. Pusingan kedua. Pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, mereka akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itu dia. Semoga berjaya. Mari kita mulakan pusingan yang kedua dengan soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Pingat Budaya merupakan inisiatif untuk mengiktiraf individu yang cemerlang dalam seni dan pembangunannya di Singapura. Siapakah antara berikut yang bukan penerima Pingat Budaya? A. Iskandar SN, B. Sarkasi Said, C. Suratman Markasan, D. Isa Kamari, E. Jack Neo, F. Haris Sharma. Anda mempunyai 3 bintang. Kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. Itu dia. Masa anda bermula dari sekarang. Macam Iskandar SN memang macam pernah dengar gitu kan. Isa Kamari tak pernah dengar. Saya tak pernah Isa dengar. Kamari tak pernah dengar. Macam tak pernah Iskandar dengar. SN? Iskandar SN pernah. Pernah. Macam Dalam bidang apa? Mungkin tengah 25 saat lagi. Dalam Okay, kalau seni. harus pilih satu, siapa? Kita pilih D. maybe What Isa Kamari tu macam What do you think? 10 saat lagi, Kapten. Anda harus kuncikan jawapan Jack Neo lah anda. What you say? kalau Jack Neo tu macam tak pernah 3, dengar. 2, 1, Okay, Kapten. D. Tadi perbincangan tu agak kecoh sedikit. Kenapa? Okey, tadi sebenarnya ada Suratman Markasan, ada Sarkasi Said tu semua kan. Saya harapkan yang
yang dieliminasi tadi tu nama-nama yang itulah yang lain. Jadi tinggalkan itu dan tinggalkan jawapan yang betul je satu. Tapi yang tiga-tiga ni macam agak sukar untuk saya buat pilihan. Ya, jadi saya harus tanding dengan mereka lah. Ada tak nama-nama yang mungkin mereka familiar dengan dan tidak? Pernah dengar. Tidak mengapalah, tidak mengapa. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul adalah A. Okey. Anda semua tahu Jack Neo sebagai seorang pengarah. Kan? Pengarah. Pencapaiannya pengarah. Dan Isa Kamari pula seorang penulis. Dan Iskandar SN pula sebenarnya tidak wujud. Jadi nama yang anda tadi sepatutnya pilih tu A. Okay. Iskandar SN lain tu anda dengar. Tidak mengapa, tidak mengapa. Tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan pertama. Tetapi untuk soalan kedua ni anda mempunyai 4 bintang. Cerah, agak cerah masa depan. Mari kita lihat soalannya. Kris Tamingsari menjadi milik Hang Tuah selepas dia mengalahkan lawannya dalam sebuah pertarungan di Majapahit. Kris ini mendapat gelarannya sempena nama apa? A. Sebuah kapal. B. Seekor burung sakti. C. Sebuah istana. D. Seorang pendekar. E. Sebuah gunung. F. Seorang puteri. 4 bintang, kita akan singkirkan 4 jawapan yang salah. Itu dia. Masa anda bermula dari sekarang. Okey, yang ini saya pernah baca, dia pendekar. Pendekar. Sebab dia pergi ke Majapahit, dia harus dia bunuh pendekar tu. Lepas tu Majapahit punya sultan tu apa kasih dia beri dia apa tu? Keris tu lah. Dia akan sempena nama Orang yang ada setuju. Setuju. Kita tengok cerah. Kalau apa yang saya baca betul lah. Tapi betul lah saya rasa. Kalau anda pasti boleh kuncikan. Kalau tidak, anda mempunyai 30 saat lagi untuk Kita berbincang. nak jawab. Okey, silakan. Kita jawab D. Seorang pendekar. Saya tengok yakin sangat Hairul. Takut saya. Anda Apa yang yakin? saya baca lah. Bukan burung sakti? Burung sakti tak tahu. Saya cuma tahu cendrawasih ada kan. Kalau selebriti pula? Tahu? Anda juga macam Hairul? Pernah terbaca? Tak, tapi saya percaya dengan guru POA ni. Kalau kita Keyakinannya. nak tengok guru POA tu betul ataupun tidak, mari kita lihat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Tahniah. Mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik sihat segar. Military press merupakan sejenis senaman angkat berat yang antara sasaran utamanya ialah otot tebal berbentuk segitiga yang menutupi sendi bahu. Namakan otot yang dimaksudkan. A. Bicep. B. Pectoral. C. Glute. D. Deltoid. E. Oblique. F. Tricep. 2 bintang, kita akan singkirkan 2 pilihan jawapan yang salah. Okey, masa anda bermula dari sekarang. Kan? Glute kat sini kan? Bicep sini. Bicep sini. Bicep is here. Tu ada 4. Ada glute. Okey, glute kat sini kan? Kat paha kan? Okey, deltoid I'm apa not deltoid? sure. Dengar. Deltoid. Oblique tak salah belah sini kat perut. Belah perut. Deltoid. Tadi kata di perut Oblique perut. Di perut. Okey. Okey, deltoid yang belum ada kan? Belum tahu kan? Bicep dah 15 saat Bicep kat sini. lagi. Bahasa depan ke atas. Bicep kat sini. Captain, dah 10 saat anda harus kuncikan jawapan anda. Deltoid. 5 saat, kalau tidak anda tidak mendapat. Deltoid. Tadi setelah anda mengkaji seluruh badan, saya nak tahulah. Bicep bahagian mana? Hairul lah, Hairul tunjukkan mungkin. Saya tak ada bicep lah. Tapi macam Jadi macam mana tadi? Saya tengok. bicep dah ada tadi. Katanya glute apa tadi? Actually kat sini glute actually. Oh, glute di belakang punggung kan? Okey. Oblique katanya di perut. Di perut. Di bahagian Ya. perut. Jadi deltoid je kita tak pasti tak boleh katanya. pasti. Mungkin kita tanya guru sains kita. Kalau saya akan pilih deltoid. Ya, kenapa anda pasti di bahagian mana tu? Anda tahu? Saya tahu shoulder, Aha. bahu kan? Shoulder. Aha. Dan saya tahu deltoid itu memang segitiga lah.
Kalau salah buku lah saya belajar tu selama ni. Kalau Fatin pula? Selalu saya buat exercise deltoids ni. Tapi tak pernah tumbuh deltoids ni. Deltoids sebenarnya susah sangat nak tumbuh. Nampak sado. Okey. Mari kita lihat jawapan yang betul. Betul, jawapan yang betul. Tahniah. Ini bermakna $500 lagi milik anda. Mari kita lihat soalan yang keempat dalam topik detik sejarah. Ibu negara India dipindahkan ke New Delhi pada tahun 1911. Apakah ibu negara India sebelum itu? A. Mumbai, B. Kolkata, C. Chennai, D. Hyderabad, E. Jaipur, F. Agra. Masa anda bermula dari sekarang. Okay, definitely bukan D kan? Bukan D No, Bukan. not Bukan Hyderabad, D, not Jaipur, not Agra. Jaipur It's pun either- bukan Jaipur bukan. It's either F pun Kolkata. bukan. Pasal ingat kalau So antara ABC. antara ABC. Mumbai atau Kolkata. Chennai, I don't think so. Pasal Chennai sebelah bawah. So either Kolkata Rasanya- atau Mumbai, I'm not sure. Mumbai atau Kolkata. 30 saat So, lagi. sebab Mumbai yang Mumbai, Bombay kan? Bombay kan? Bombay. I I guess. think it's Kolkata. Kami nak menjawab Okey, silakan. Kolkata, B. Kapten sangat yakin. Macam teringat ingat masa belajar geografi tu. Kena buat map kan? Selalu kena draw map India semua. Kita ada guru geografi di sini. Mari kita tanya dia. Guru geografi yang suka pakai kulit ular. Kalau anda dah pilih jawapan yang mana? Okey, sebelum COVID saya baru je pergi India. Saya rasa macam Mumbai. Tapi betul lah tadi anda kata Mumbai, Kolkata atau Chennai kan. Dia macam Mumbai. Mari kita lihat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul. Tahniah. Nampak sah mereka ni semua memang guru-guru tak bertauliah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 lagi. Tahniah. Wah, suka. Mari kita lihat soalan kelima dalam topik persada hiburan. Pop Ye Ye sangat popular dalam era 60-an. Genre ini mendapat namanya daripada sebuah lagu yang dipopularkan kugiran The Beatles. Namakan tajuk lagu ini. A. She Loves You. B. I Want to Hold Your Hand. C. Twist and Shout. D. Can't Buy Me Love. E. I Feel Fine. F. A Hard Day's Night. Anda mempunyai 3 bintang, kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. Itu dia, masa anda bermula dari sekarang. She loves you, Twist and shout jangan lagi. We have to go through one by one. Jadi, Twist and shout, is not by Twist and Beatles. shout bukan Twist. It's not by Okay, yang Beatles. ketiga Hard Day's Night. Tak pernah dengar saya gitu. tak begitu familiar sangat. Saya pun tak Saya pernah. tahu. I know it's She the Loves one. She You. loves Yeah. you. Yeah, Tapi yeah, saya I tahu think- yang Pop Ye Ye ni diilhamkan daripada perkataan Ye Ye. Yeah. Jadi dijadikan. Okay. Captain lah, serahkan. Okay lah, kita lock number A, She Loves You. Macam mana tadi nyanyi sekali lagi? Biar jelas sikit. Takut salah. Jelas sikit. She loves you, yeah. She loves you, yeah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul. Itu dia. Anda mendapat $500. Sebab itulah namanya pun Pop Ye Ye. Okay. Dah bersedia untuk soalan yang terakhir? Ya. Mari kita lihat soalan yang ke-6 dalam topik jelajah dunia. Silakan. Dunia terbahagi kepada zon waktu untuk menentukan masa di satu-satu bahagian dunia mengikut peredaran hari. Negara manakah termasuk wilayah-wilayah di luar tanah besarnya yang mempunyai zon waktu paling banyak? A. Rusia, B. Britain, C. Amerika Syarikat, D. Perancis, E. China, F. Australia. Anda mempunyai 1 bintang. Kita akan singkirkan 1 pilihan jawapan yang salah.
Itu dia. Masa anda bermula dari sekarang. Saya pernah baca Rusia. Saya pernah baca Betul Rusia tak? juga. Rusia ada 11 kalau tak silap. Ya, Tapi yang lain saya tak tahu berapa. Okey. Saya pernah terbaca Saya kan. pun Ya. pasal Britain, I don't think. Tapi betul lah. Russia. Saya tak salah baca. Russia. Kita Ya. baca pasal Bukan time zone. Britain, bukan Perancis. Bukan Perancis, China, Australia bawah tak. Kan Russia. A, Russia. Anda berempat ni sangat yakin bila anda pilih Rusia tu? Sebab saya ada ulang kaji ni. Kalau tak silap saya, Rusia 11. Sebab anak saya yang test saya berkali-kali kan. So, dia tanya saya cakap 11. Inilah kalau yang saya ingat betul. Mungkin betul di Rusia ada 11. Tapi anda itulah dia. ulang kaji yang lain ke tidak? Fokusnya Rusia. Yang lain macam tak banyak keluar dalam apa yang kita baca. Tapi bila baca tentang ini, Rusia keluar, you know. Macam Rusia So, paling mungkin terbesar kerana sekarang. dia paling banyak, mungkinlah. Kalau selebriti bagaimana? Tak silap saya, dia negara yang paling utara. Jadi antara ni saya rasa Russia yang paling utara. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapannya adalah di Perancis. Memang betul Norita tadi katakan Rusia ada 11 zon waktu. Tetapi di Perancis ada 12. Kerana Perancis ada banyak wilayah-wilayah yang bertaburan. Mungkin website yang anda baca tu tak update. Tidak mengapa tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang ke-6 tetapi anda mendapat $2,000 dalam pusingan yang kedua ini. Mari kita lihat jumlah yang telah anda kumpulkan setakat ini. $4,000. Wah, cerah masa depan, bersinar-sinar saya lihat dari tadi. Hairul, suka? Happy? Kita akan berehat, kita akan kembali selepas ini dalam Tua 13. Ya, kita kembali dalam Tua 13. Nampak tak? Para peserta kita pun dah cukup bersenam, dah stretching, dah bersedia untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Sebelum itu mari kita lihat jumlah yang telah anda kumpulkan setakat ini. $4,000. Boleh tahan, boleh tahan. Tapi kita nak gandakan lagi sehingga berapa? $13,000. Boleh. Sebelum itu, mari kita saksikan cara-cara permainannya. Pusingan ketiga. Pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan meminta pilihan jawapan, mereka diberikan 1 minit untuk berbincang dan berikan jawapan. Jika jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berikan jawapan bonus. Semoga berjaya. Itu dia. Anda dah bersedia untuk memanah nombor pilihan anda. Nombor berapa tu? Nombor 7. 7. Oh, dipersilakan. 7 Wow! Memang dari awal rancangan tadi, Sima memang sangat expert lah. Nampak tak? Korang nampak tak? Cantik je dia terbang. Dia landing cantik, perfect dekat situ. Tahniah. Tapi bila anda panah nombor 7 tu, sebenarnya topik yang mana yang anda inginkan? Kalau dapat Singapura aku. Sebab nombor-nombor yang terkait dengan topik-topik tu tak sama seperti di awal rancangan tadi. Okey, dah bersedia untuk ketahui topik yang anda dapat? Yes. Topiknya ialah
alam kita. Okey. Positif. Semua muka positif. Sebenarnya topik yang anda singkirkan awal tadi ya. Sila Kapten ambil kad anda. Jangan buka dulu. Dah bersedia? Tarik nafas dulu. Mari sama-sama kita lihat soalannya. Air terjun apakah yang tertinggi di dunia? Masa anda bermula dari sekarang. Hairul banyak melancong. Yang ini actually saya pernah baca ada dalam senarai dia. Saya sendiri yang nervous pasal ni. Air terjun paling tinggi ialah Angel Falls The Angel Falls. di Venezuela. Venezuela. Pernah dengar kan? Falls, pernah dengar? Yes, Angel Falls. Angel Falls. Pernah dengar. Anda ada 25 saat untuk Okey, boleh tak? kuncikan jawapan ataupun untuk minta bantuan. Kami nak kunci jawapan. Okey, anda ingin kuncikan jawapan, sila berikan jawapan anda. Jawapannya air terjun di Venezuela. Angel Falls. Anda berempat sangat yakin dan tak nak langsung pilihan jawapan. Dan anda sangat yakin dengan Hairul juga. Ya, Hairul? Dakdu ni. Dakdu. Kenapa, Kapten? Selaku Kapten, kenapa anda tidak perlukan pilihan jawapan tadi? Sebab pernah baca ni, baru-baru ni, just few days tadi pernah baca ni. Jadi bila dia cakap di Venezuela dan it hits me, Angel Falls. Kalau Norita dan juga Sima pula. Sima, bagaimana? Kalau bab-bab macam ini saya ikut firasat lah sebab vibe yang diberi oleh Hairul ni macam bercahaya betul. And it's confirmed by kita punya team leader. Kalau Norita pula? Saya go with Hairul sebab kita tak ada jawapan. Jadi bila ada satu jawapan tu, bila even kalau dikasihkan choices, daripada situ juga kita ambil. Jadi since dah ada satu potensi ni, kita gunakan sajalah. Saya nak tanya selebriti kita. Saya pernah membaca air terjun terbesar di dunia. Tertinggi pun macam kurang sure. Terbesar Niagara Falls lah. Jadi kalau Angel Falls tu saya harap dia betul. Kalau anda tidak mendapat jawapan yang betul, anda hanya akan membawa pulang $4,000. Tadi kalau anda meminta pilihan jawapan dan jika anda mendapat jawapan yang betul, anda dapat peluang untuk memenangi $8,000. Tetapi anda membuat keputusan untuk kuncikan terus jawapan anda dengan sangat yakinnya pada Hairul. Anda telah kuncikan jawapan. Macam dia marah principal. Awak nervous lagi. Kalau awak nervous, saya lagi nervous. Mari kita lihat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul! Hairul, tahniah. Tak sia-sia anda. Wow, saya sangat bangga. Rezeki nampaknya menyebelahi anda. Anda telah memenangi berapa? $13,000! Wow! Last lah. Nyanyi sekali lagi lah. Lagu She Loves You. She loves you, yeah. She loves you, yeah. Dan sekali lagi, tahniah. Dan kami juga sudah sampai ke penghujung rancangan Tua 13. Sepanjang 13 episod ni saya sangat seronok melihat gelagat-gelagat kumpulan kita kerana macam-macam kerenah mereka untuk memenangi sehingga $13,000. Dan saya harap juga anda di rumah telah meraih lebih banyak pengetahuan dari rancangan Tua 13. Rancangan untuk anda bakal memenangi wang tunai sehingga $13,000. Jadi dari kami semua, sampai kita bertemu lagi. Bye!